政治人物讲话都不要脸的，什么叫做脸皮他们都不知道的，自己说自己送啊。在马来西亚的政治的被控呢，应该咯，这要给他政治人物啊压下来，不要种族主义咯，啊，不要宗教主义咯。Sanusi tak sepatutnya cakap untuk menghina Sultan Selangor lah, sebab politik lah. Kalau kita tengok balik tu dia tak adalah directly menghina Sultan Selangor. Tapi macam saya katalah dia tak sepatutnya mengulas apa-apa politik berkenaan dengan Sultan Selangor lah. Ni zhang zi shi tiao zhan wo men sultan liao ma? Na ge shi ru ge shi zhang zi yi ge bu zhang ge tiao zhan wo men sultan jiu bu ke yi liao ma? Permainan politik rasanya. Tak perlulah, sebab tu semua saya rasa tu semua kempen saja. Sebab sebetulnya kempen memang biasalah, lawan berlawan kan. Tapi yang ni dia orang punya permainan ni nak lebih takutkan jawatan tu nak dirampas. Itu saya tak campurlah sebab menteri kan. Kita sebagai rakyat tengok je lah. Saya rasa dia dah excited, dia dah terlepas cakap dah. Dia ni memang dia perlu minta maaf lah. Dia ni sekarang ni dia dah minta maaf. Tapi cara dia minta maaf tu macam tak ikhlas lah. Pasal dia masih mempersalahkan orang lain pula kan. Dia kena seikhlas-ikhlasnya lah. Dia kena minta maaf. Di PN actually dia ada dia punya supporter sendiri. Mungkin ada masih sokong MB itu, eh, cakap lah mungkin untuk Selangor PN susah sikit lah untuk menang untuk di SPRN. 周显他们的就是他们的，西门的就是西门的，不会改变啊。会改变呢，只是看他们年轻人怎样，18岁的那种投票怎样改变不了。啊，saya rasa tak, sebab Sanusi ni memang bagus. Dia kalau cakap memang cakap jujur. Dia punya kerja pun okey lah, sebab saya pun ada abang kat sana duduk Kedah. Aha, dia pun okey je dengan menteri besar sana. Dia akan menjejaskan, tapi ada dua lah. Sama ada akan menambah sokongan pasal simpati kan, cara penangkapan dia semua, ataupun akan mengurangkan lah. Dia ada dua impact, either pro and cons lah. Untuk Sanusi, ramai my friend from Kedah actually dia support Sanusi. Tapi sebagai MB, dia tak sepatutnya cakap macam tu lah. Dia pemimpin yang baik, bagus lah. Tapi cara dia, dia kena kawal lah cara dia tu, cara percakapan semua apa kan. Jidwan lah, zhongzhu keti lah. 他讲的话是讲苏丹的啦，有啦，懂一点点啦，不要讲太多，等下把去坐牢，我又没有律师。其实马来西亚是很好的国家来的，就是给他们搞乱去了，哎呀。